is the numbers. Okay, go. Number one. Ichi. Ichi. Number two. Ni. Ni. Number three. San. San. Number four. Yong. Yong. Number five. Ay. Go. Go. Number six. Ito. Roku. Roku. Number seven. Nana. Nana. Eight. Hachi. Hachi. Nine. Kyu. Kyu. Ten. Ju. Ju. 11. 11. 11. Oh. 12. Juni. Juni. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. 21. 21. 21. 22. 22. 22. 23. 23. 23. 24. 24. 24. 25. 25. 25. 26. 26. 27. 27. 27. 28. 28. 29. 29. 30. 30. Tapos ito, 40. 40. 40. Ouch! 50. 50. 60. 60. 70. 70. 80. 80. 80. 90. 90. 90. 100. Shaku. Shaku. Oo. Ito. Zero. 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 Ganyan po ang pagbilang sa Japanese. Goodbye. Goodbye.